Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hari ini saya nak review penggunaan Raspberry Pi 4 dengan sistem kehadiran MyDatang. Okay, sebelum ni mungkin cikgu-cikgu akan guna tab macam ni ataupun Android peribadi untuk scan QR code murid ataupun scan kad RFID murid. Tetapi ada rungutan daripada cikgu-cikgu pukul 10 atau pukul 11 nanti bateri handphone cikgu dah habis. Dan cikgu tak dapat nak guna handphone untuk menghubungi mana-mana ahli keluarga jika berlaku sebarang kecemasan. Okay, so untuk mengatasi masalah handphone bateri cikgu habis, boleh guna Raspberry Pi. Kita boleh gunakan monitor. Ni kita monitornya kita boleh lekatkan dekat dinding. Okay, lekatkan dinding. Kita boleh letak belakang macam ni. Kita boleh lekatlah nanti. Yang apa cara sekalipun. Dan kita gunakan kad RFID. Okay, kad RFID. Kita gunakan dia punya scanner. Kita gunakan termometer. Termometer ni model K3. Okay, model K3. Oh, engkau. Okay, sorry. Okay, so macam mana nak guna kad RFID ni? Okay, ni kad RFID. Cara nak guna dia, kita tengok dekat skrin. Okay, dekat skrin ni kita akan dapat paparan yang sama macam dekat handphone. Sebab dekat Raspberry Pi ni, saya installkan Android 10. Okay, saya install Android 10 dalam Raspberry Pi, so akan dapat paparan yang sama macam handphone. So kita klik dekat contactless mode untuk gunakan kad RFID. Okay, ni contactless mode. Dan cara nak guna dia, sama ada cikgu nak scan kad dulu ataupun cikgu nak scan kehadiran dia, nak scan semua pula. Okay, cara dia kalau scan kad, lepas tu dia akan keluarlah maklumat kita. Nama murid ataupun nama cikgu, guru apa ni, kita punya section. Ini adalah masa dan juga tarikh. Ini adalah bagian ruangan suhu. Dalam ruangan suhu ni, cikgu tak payah type. Cikgu scan je, dia akan masuk. Okey, ataupun cikgu nak scan suhu dulu pun boleh, baru scan kad pun sama, tak ada masalah. Tapi ada kelemahan, cikgu tak boleh nak semak kad tu siapa yang punya. Kalau budak tu tertukar kad pun kita tak perasan kadang-kadang. Sebab budak-budak ni dia bukannya perasan pun, dia tengah ambil kad kawan dia dan dia scan kawan dia punya. Okay, lebih baik kita scan kad dulu. Bila kita scan kad dulu, kita dapat buat semakan lah. Betul tak budak ni nama ni? Okay, so barulah kita boleh masukkan suhu. Dah siap. Okay, ada satu soalan daripada cikgu-cikgu. Kalau murid tu tak buat kad macam mana? Adakah kita kena isi manual pakai buku? Jawapannya tidak. Kita boleh scan, kita boleh daftarkan kehadiran dia dengan klik kepada attendee list. Okay, murid tu tak buat kad. Katalah murid tempat tu adalah murid satu jingga. Yang tak buat tu adalah Adelia ni. Adelia contoh Adelia tak buat kad. Dan kita dah klik nama Adelia, tengok kelas dia betul tak. Okay, suruh Adelia scan dia punya suhu badan. Masuk scan. Dah masuk. Okay, contoh murid lain yang tak buat kad. Katakanlah 1K pula. Aifia Tasnim ni tak buat kad. So klik kat nama Aifia Tasnim. So dah ada. Katakanlah yang tak buat kad tu pula cikgu. Kena gotan cikgu ni. Okay, cikgu dah tak buat kad. Katakanlah yang tak buat kad tu, katakanlah Azimah tak buat kad. Okay, cikgu Azimah boleh scan lah. Okay, so itu saja. Tak ada masalah kalau tak buat kad, tak nak scan. Okay. Ada soalan daripada cikgu-cikgu lain. Benda ni, Raspberry Pi ni, kalau kita letakkan saja dekat pondok pengawal, 24 jam tak tutup, boleh ke? Jawapannya boleh, tak ada masalah. Dia penggunaan tenaga dia pun sangat sedikit berbanding dengan kita letakkan desktop komputer yang kita masukkan BlueStacks dalam tu. So, ni dia memang jimat tenaga. Tetapi, kalau nak on 24 jam, pastikan cikgu beli adapter original dia. Adapter original daripada Raspberry. Harga dia, saya tak ingat berapa harga dia, tapi boleh belilah. Okay, pastikan ori baru beli. Sebab ada kes Raspberry Pi ni dia jual yang tiruan. So bila pakai tak sampai sejam, panas dan terbakar. So itu sahaja perkongsian daripada saya untuk hari ini. Kalau ada cikgu-cikgu yang dah guna Raspberry Pi dengan webcam, cikgu boleh review dekat saya. Boleh review lah, boleh buat review, saya nak tengok. Sebab saya belum try lagi guna webcam untuk scan QR code kat budak ni guna Raspberry Pi. Saya tak pernah cuba lagi. Kalau ada boleh berjaya, boleh kongsi dekat saya. Sebab saya tak cuba lagi guna webcam kat situ. Okay, terima kasih.